Mel. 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 Cuba kau tengok aku ni. Rupa confirm ada. Handsome. Baby face. Aku sayang-sayang Duffy tau. Pilihan makcik-makcik urban. Berkerjaya. Berkerja ya. Masak pandai. Sedap aku masak. Untung betul. Siapa yang couple dengan aku memang terjaga makan minum kenyang sentiasa. Tapi kenapa aku selalu jadi mangsa perempuan? Apa lagi dia orang nak? Ini Johan tau. Johan Nasri. Semua kriteria jadi boyfriend yang bagus A sampai Z aku lengkap. Betul tak aku cakap? Hey, are you listening to me? Inilah dia. Ini dia. Kawan baik. Yang kononnya BFF sangat. Orang tengah serabut, kepala gunsing. Tak dipedulikan. Itu tak I baru break up dengan Marina? Tahu tak? Tahulah, bukan tak tahu. Hey, mana you tahu? Ini mesti Marina cerita kat you kan? Rasa kaki mengadu. Tak apa. BFF memang macam tu. Suka cerita sama-sama. You kan BFF dia. Cuba tengok status Facebook you. Just been down on Facebook. Oh my god. Look at this tweet from your one and only tu. Just broke up with a guy that is in love with his food. I'm not surprised. Oh. Oh no no no. This means war. Eh tak boleh jadi ni. You. You kena dengar sini eh. Dengar. Listen. Listen to me. Dan tolong I. Beritahu I please. I nak buat apa ni? You tahu tak apa masalah you? Masalah you, you are in love with your phone. You supposed to be in love with the person on the phone. This is your problem. You boleh mengadu nasib dekat I while checking your Facebook. Seriously? Do you put any effort while talking to me, Jo? Look, you bayangkan I ni Marina. Okay? This is how she feel. And pay attention to me, Johan. What the hell you gonna dumb kan? I'm not surprised. Eh, kalau I jadi Marina, I ambil handphone you tu, I baling kat dalam longkang. Dia padan dengan muka you. For now, no more phone. Jo, you tahu tak? You ni sebenarnya macam Facebook dengan peti ais. Tahu kenapa? Because you always keep on checking it every 5 minutes. Even though you know there's nothing in there. Kalau you tak berubah, sampai bila-bila pun you kena down je. Let me ask you one question, okay? Dalam tahun ni, berapa kali dah you kena down perempuan? Tak cukup jari nak kira. 15? Empat kali dengan orang yang sama. Yang lain-lain tu, uncomfortable. See? See? You tak nampak ke? You tak belajar lagi? Jo, kalau you tak berubah, you will never get her back. Seriously, you jumpa Marina, you pujuk dia. Okay, listen to what she have to say. Pay attention to her, not your phone. Seriously. Okay? I faham. Perempuan ni, dia nak diberi perhatian. Dia nak disayang. Dibelai. Ah, pandai. Tapi kalau you tak berubah, tak guna perempuan lain. Look, Jo. Bagi lelaki, bagi you benda ni memang sangat simple, okay? Tapi kalau bagi perempuan, besar hati dia. Kalau you tanya I, memang tak dinafikan lah. You memang ada ciri-ciri lelaki idaman setiap wanita. Yelah, you. You pandai masak. You ada kejaya. You know, bab rupa pun macam you cakap tadi. You adalah rupa Duffy-Duffy sikit. Tapi dua tiga kali pandai you, muka you macam Justin Bieber. Itulah, ramai juga yang cakap. Ramai? Yelah, memang tak dinafikan you memang pandai sangat masak. I suka lelaki yang pandai masak. I nak cakap sikit tapi you jangan ambil hati tau. Ni pendapat je. Okay? I think you should move on. I mean, you know, cari perempuan lain yang boleh appreciate you,
boleh faham dengan you, yang selalu ada dengan you. You know, bukannya susah pun. Maybe orang tu ada dekat sekeliling you ke? Maybe dekat depan you ke? Or maybe our BFF. You know? You kena, you know, perhatikan sekeliling you. Oh, and one more thing. Kalau you bercinta, boleh tak jangan too easy to fall in love? Because it's so last year. I mean, macam you hari tu you broke up, one week you kenal, lepas tu dah emo. Seriously, you kena cari cara yang sesuai untuk you. Maybe macam orang kat depan you, I don't know. No, not that one. Kat sini ramai sangatlah. Mana tahu siapa. Pengap je ni. Pengap? Ah, tak. Kat depan you ke? Tak ada. Tak ada. Yes, darling. Asal you lambat sangat kat ni? You kat mana? I got you cafe. Tadi I baru je balik meeting dari KL. Ini sibuk dengan kawan you, kan? Sampai nak jawab phone pun susah. Okey. Hang aku yang mencari, rembulan masih ada. Mungkin seketika, walaupun bahagia, mengejar bayangan. Amboi. Bukan main kan report duty pun kena menyanyi kan sekarang? Hih, nak bunga betul you ni. You tak habis lagi sekejap eh. Okey. Darling. I call you back. Okay, bye. Alah you ni, macam biasalah. Kenapa you nak susahkan diri dengan hubungan jauh-jauh ni? Kalau I jadi you, memang taklah. Hubungan dekat-dekat ni pun break up sana sini. Tambahkan pula hubungan jauh macam you. Itu you, bukan I. Dah. Dia dah call, maknanya I kena jawab. Jadi... Please. Okay. Thank you. Yes, darling. Siapa pula ini dengan you tu? Mana ada? Tak percaya? Mana Dora? Habis tu siapa? Yang berselfie bagai belakang you tu. Tak mentanglah kau dengan hati. Ambil rajuk ni. So macam mana, you tak pujuk ke girlfriend you? Tak apalah. Kejap lagi I boleh pujuk dia kot. Okey, lagi satu benda nak tanya dengan you. Kenapa setiap kali you cakap je dengan girlfriend you, suara you berubah? Jadi macam macho? Heleh, cakap orang. You tu kalau cakap dengan orang tu, you pun tukar juga kan? You ingat I tak tahu? Hey, I cakap dengan siapa? I tanya you. Lepas tu you tanya I balik. Yelah, you kalau cakap dengan Jepp, kemain suara you kan? Daripada Nina, bertukar jadi lembut, ayu, anggun. Macam Nora Danish. Tapi kalau cakap dengan I ke, dengan Johan ke, mulalah tonasi you dah macam Liyana Zing. Betul. You kalau cakap dengan kita orang, memang betul bro, macam Liyana Zing. Tapi kan, aku pun boleh tiru juga tau. Boleh tiru suara Barry White. Hello, siapakah gerangan? Ku ingin berkenalan. Barry White. Sama. Sama. Tapi bila kau berdengkur? Kau tu badan je kecil tau. Tapi bila berdengkur boleh bergegar you cafe ni. Kita kat mana ni? Oh ya. I ni jenis seorang yang suka berbual. Walaupun girlfriend I tu suara dia tak adalah sedap sangat. Tapi I boleh bercakap panjang dengan dia. I boleh cakap macam-macam dengan dia. I tak suka orang yang cakap apa singkatan-singkatan ni. Macam TTYL, OMG, LOL. Memang taklah kan. So sweet. Kalau macam tu, you bolehlah turunkan emo you sikit ni dekat Johan.
Sebab dia baru je kena dendam dekat Facebook tu. Hei, mana tahu dia kena dendam dekat Facebook ni? Alah, Johan. You seorang je yang tak tahu yang semua orang ni dah tahu pasal you tau. Hey! Don't make fun of this, huh? Kata kawan, I am emotionally unstable. You know what? You say it best when you say nothing at all. Dia tak ada kejaran macam mana nak tunjuk dia. Kata BFF. Hey! I can hear both of you tau. Oh, kan tu ingat. Johan. Hello? Kau bayangkan, kau layan handphone kau macam permaisuri. Bila tinggal satu bar je, kau mulalah nak menggelabah. Nak pergi cari powerbank kan? Tak ada, mana ada. Relax lah. Relax? Engkau pegang handphone kau setiap 5 minit kan? Ha? Kau cek segala-galanya apa yang ada walaupun tak berbunyi setiap 5 minit kan? Lepas tu kau sanggup balik kalau handphone kau tertinggal kan? Tak adalah sampai macam tu sekali. Tak ada. Ha, aku tambah lagi. Engkau beli casing baru setiap bulan kan? Ha, kau tukar wallpaper dengan ringtone setiap minggu kan? Yang aku paling tak boleh tahan sekali, ha, kau tukar handphone macam orang kaya tukar baju. Ni aku nak tanya last ni. Ni bila kau beli? Gantui kan? Ha, itulah dia. Macam ni, perempuan ni kita kena treat dia eksklusif sikit. Macam mencari cinta, ha, kau berkejar-kejar mencari cinta sampai kau dapat. Ha, lepas kau dapat tu, kau kenalah maintain cinta tu. Janganlah bila kau dah dapat, kau tinggal-tinggalkan. Lain lagi satu, perempuan ni macam handphone. Okey? Kalau handphone ni tak selalu on, kau simpan je dalam laci macam tu. Lama kelamaan, ha, bila kau buka balik, ha, mulalah dia nak hang lah, dia nak crash lah. Dan aku nak cakap ni, macam tu jugalah. Kau kena jaga perempuan. Perempuan ni kan Johan, Johan kena rajin bercakap dengan diorang. Bila diorang selesa dengan Johan, barulah diorang boleh share segala-galanya. Daripada masalah kecil sampai masalah besar sekali. Dah buat dah. Tak cukup pun. Eh Izzam, ceritalah lagi. Best ni. Lepas ni boleh tulis dalam buku. Betul? Yang kedua. Ha, Johan kena sabar mendengar. Ha, sebab perempuan ni kan Johan, dia memang suka lelaki yang ambil perhatian tetap apa yang cakap. Dan yang ketiga, Johan kena respon dan react. Johan janganlah asyik dengar aje kan. Johan kena respon. Ha, barulah pelan-pelan, pelan-pelan sayang tu datang. Macam tu. Maknanya aku kena menyanyi macam kau jugaklah. Hello Melissa. Hi Jepp. Hi Nina. Macam mana travel? I tengok gambar dia semuanya cantik. Not bad. As usual, jet lag. Jep, do you like what you do? Yeah, sure I do. How about you? Me? Kalau you nak tahu, mula-mula I nak try je dalam bidang ni sambil buat research. Tapi bila I dah masuk je dalam bidang ni, I love the glamour. I love the active part of it. Sebab I pretend that I'm someone else. Tapi cuma satu je I tak suka dalam bidang ni. Photoshoot. Especially outdoor. Understand? Point taken. Jep, boleh tak kalau I nak jadi model ni? Yelah kalau Ayu ada masa, boleh tak you shoot portrait profile untuk I? I suka sangat gambar you. Sure. Why not? Alah, you tu cakap je sure. Tapi tak ada masa ke tak?
Bila kamu sampai? Malam. Dah lah aku sampai malam. Malam hujan lebat. Pasal jeruk aku, kamu tahu tak? Dah lah malam aku. Kena macam ni. Jeruk. Wujud dia pakai ubat. Mu ni mana? Aku dengar kabar balas dengan Mainah. Aku tengok kat Facebook. Mana? Mandi bunga lah. Girls? Kenapa? Tak faham. Mu ni nak boleh apa? Dah tak boleh tak kalau mu bila gawe, mu serius sikit. Jangan buat gitu kata mu. Boleh? Entahlah. Tak tahu nak fikir apa. Pahit lepeh. Oh. Jiwa ini. Oh. My feeling, you know? Pahit. Eh, kejap. Macam mana you boleh switch lorat you ke Kelantan pula ni? Hey, apa you nak pelik sangat? You pun switch. Cara cakap you, suara you boleh cakap dengan Jepp. Bila masa pula I switch suara I bila cakap dengan Jepp, I rasa sama je kan? Aku dengar sama. Protective. Defensive. I like that in a man. Boh, kau suka dia? Oh my god, Nina. You suka Jepp eh? You suka Jepp kan? Oh my god, I can't do it. Yes. Kejap. Mana ada? Tapi I harap sangat I ada masa untuk keluar dengan Jepp. Tapi yelah, Jepp pun busy kan? I pun busy juga. Dia busy, aku pun busy juga. Ada kimia sini. Jawapan pun sama. Dah rancang eh? Macam mana ni? Mesti ada apa-apa ni. I wonder what they are doing behind our back. Let us see. Kalau tak, kenapa defensif sangat? Jom kita tengok. Wow! Besar! Confirm, Nina. Kita check first. Ada gambar. Okey. Maknanya dah mula together ni. Kita check handphone message pula. Thank you for the nice dinner and for making time. I really like the flowers that you gave me. Lain kali boleh bagi lagi kan? Oi, bukan main mesra. Dah sukalah ni, apa lagi? She likes him, he likes her. But why are you still not together? Betul juga. Lambat betul lah kawan aku ni. Kalau aku baru seminggu dah couple dah. Jom kita tengok. Aduh, kita ni. Ini mesti dia lah ni. Kita check purse. Alamak. Jep mana ada purse? Kita check handphone lah. Alahai. Nokia old school mana ada gambar? Mesej pun jadilah. Ada mesej berbau cinta tak? Tak ada. Betul lah. Mamat ni memang ketinggalan zaman ni. Apa kata kita rewind dan tengok apa dia buat ni? Jep. Boleh percaya ke dengan cinta pandang pertama ni? Tak semua orang percaya. Tapi kalau orang percaya adalah orang yang beruntung dalam cinta. Okey. So kalau I percaya, memang I ni beruntunglah dalam cinta. Ya. Yeah, exactly. I suka dengan. Tapi macam mana dengan you? You percaya dengan cinta pandang pertama? Tak pentinglah. Apa yang penting apa yang ada dalam mata I. Kalau dah tiba masanya dah. Okeylah kan. Time will tell. Okey. Tapi sampai bila kita nak macam ni? Sorok dengan semua orang. Aku tak rasa kalau diorang tahu diorang akan setuju. Kan? Bila diorang tahu yang kita selalu bersama, sama. Trying to know better each other kan? Itulah. Belum apa-apa lagi dah bagi pressure dekat kita. Kecoh sekampung. Lebih-lebih lagi kalau si Johan dia tahu. Dia yang lebih excited daripada kita. I wonder why. Itulah. Aku suka tu. I want to switch from like to love. Then why wait? Waiting for right time lah. Nak senang ke? Takut nanti relationship senang macam gitu je.
Betul juga kan? It's not easy to build a friendship. And when a relationship ends, everything gets blown away just like that. Aku tak terfikir benda tu. Ma, I call you back, okay? I have to go. Never mind lah, you can tell me when I call you back, okay? I really have to go. Okay, love you, bye! Lah, tidurlah pula. Hey, roti Milo tampal extra cinnamon with ice cream. Ooh, something new. Best, best. Cep. Ambil gambar dulu. Hey, cukup, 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 cukup. Banyak sangat dah gambar tu. Makanlah dulu dengan cair ice cream. Oh, ya, yeah, ya, yeah. Itu tak? The best time to upload the picture is actually pukul 12 sampai 2 dengan 6 to 9 PM. Baru banyak like. Oh, so not now? No, belum. Oh, okay. Banyak masa lagi. Okay, I'll try first then. Siapa dia? So tasty. So unique. You Kafetiam will never be the same again. Johan, you're such a genius. I know. Okay, time to hashtag. Hashtag Johan is such a genius. Hashtag you care with them will never be the same again. Hashtag I love this dessert. Hashtag yummy. Hashtag. Whoa, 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 whoa. Oh, oh. Hashtag stop. Banyak sangat dah hashtag tu. Kesian keypad. Okay, I'll just upload in my blog. I don't believe in true love. Kalau dalam drama ke, movie ke mungkin ada kot. Disagree. Bagi I, true love does exist. Cuma kita belum jumpa. What do you mean? It means true love comes in different forms, different ways, different situations. Selalunya bila kita busy nak mencari, dia takkan datang. But you know, if you look at the other direction, it might not come at all and you might miss it. And then if you get too old, it's too late. As for me, I'm waiting for my Prince Charming to realize that his princess is not far away. I just got to be patient. So, Johan, I think you should just move on. You know, let it go. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Yes. My true love memang dekat sangat dengan I. Adriana, you tahu kan that you are my true love. Oh. Yeah. Sorry. Hey, betul lah. Aku tengok kau orang kan dia macam couple. How come you guys are never together? Me and him? Never. You know, for me, Mr. Right tu memanglah dia terlalu ramai. Mr. Right here, belum sampai. So I guess I'll just have to enjoy this moment for now. Bagi aku lah Johan kan, kau tak payah nak tunggu sangatlah. Nanti dia akan datang dengan sendiri. And I think you deserve someone better than apa nama dia? Well, for me, the perfect guy will be like free high-speed internet when you top up. So you know, tak payah nak tunggu lama-lama untuk dia bertindak pantas. Adriana, what do you want to eat? Mee bandung. Or maybe no. Mee goreng basah telur mata with chili potong. La Junior, I like. Nak order lagi lah. I know you want dessert. Dessert. Kue lapis cherry al espanol, Anna. Red velvet for you, monsieur. Voila. How did you know? Kan best kalau Johan treat I macam ni every day. Ni kena berangan baru dia macam ni. But of course, if the guy is like slow macam internet yang slow gila, then you know, I'd rather be single.
makan apa tadi? Saya nak layer cake Sarawak dengan Milo ice with cinnamon takeaway. Apa? Cuba kuat sikit. Layer cake Sarawak dengan Milo ice with cinnamon takeaway. Tak apalah, I tulis je order I. Tulis nombor telefon sekali. You nak nombor telefon I buat apa? Nak SMS. Nobody uses SMS anymore. Kita orang WhatsApp je. But it's okay, I tulis je my order. Kopi apa ni? My order? Ah, yelah. Gaji-gaji dah datang kafe Uncle. Kafe ni buka dari pagi sampai malam. Kalau slow macam ni, I rasa tak apalah. I datang lagi lambat lagi. Okey, Uncle? Ya, kau. Muka awak ni macam girlfriend Uncle. So Johan, you need an upgrade to high-speed internet. Eh, kau ni dah kenapa? Call tak dapat. Message tak reply. Kau busy sangat? Tak adalah. Eh, sekejap. Aku punya phone charge lah. Kau off. Oi. Oi, oh, ini teruk sangat ni. 55 missed call. 40 message. Wow. That's a lot from you, bro. Eh, kalau macam ni lah kan aku rasa mu kena get life lah. After we broke up. Kan? Eh, kejap. Mana kau tahu aku break up? Excuse me, kejap eh. I tak tahu apa dia yang tak pandai simpan rahsia. I tak beritahu apa pun. Dah pandai berahsia sekarang ni. Ani, kau punya banjo double, kau punya Milo ice jumbo. Oi, makan, makan, melantak. Power, power. Power. I'm curious ah. Kenapa you makan banyak tapi tak gemuk-gemuk ah? Banyak ke? Mana ada banyak sikit je lah. Oh, yang satu lagi. Yelah tengok macam double telur, Milo jumbo, tak double ke? Tak. Memang I suka order double sebab I tak suka double waiting. Nak pula order dengan dia ni ha. Berjanggut dah menunggu. Kan? Eleh. Cik Melissa, Mr. Jepp ni memang suka benda-benda yang double. Kecuali satu benda. Women. Yang itu dia tak suka yang double size. Kau. Kalau macam you, whatever. Anyway, have you met any new people? Selain pada gadis harimau. And satu lagi, kalau you jumpa orang baru, tak jangan overdoing it. Nanti orang menyampah tau. Eh, come on girl. People can change. I think I want to make new friends. Meet new people. I nak berubah. Berubah yang macam mana? Hah? Benda lain aku suka tapi yang berubah tak berubah tak suka. Come on lah, mana Johan aku yang lama? Exactly. What happened to you? You can rasuk eh sebenarnya. Aku rasa kau kena tahu benda ni lah. Johan yang aku kenal ni, is a fun guy that leads life. Okay tak? Dah kalau kamu tak okay lagi ni, mau break lah. Biar kau jaga kedai. Tak? Kan? Tak apa bro. Tak ada apalah. It's just not meant to be kan? Sometimes you just gotta let it go. Baru break up, bukan cerai. Tak ada hal lah. Inilah dia Johan tu. Inilah Johan. Kita nak makan lagi. Minum dulu jambu. Yang tiba-tiba. Tiba-tiba. Halo. Tak boleh kena.
Macam sini dia masuk juga baik sangat. Gelar ketar. Lebih kan? Satu badan. Or maybe he is the needy guy that needs to get a life. Yo. Awak. Awak kau saya balik eh. Kirim bawa. Happen to me lah. Hi Joe, hey. Is my coffee ready? Here you go. Thank you. Tengok ini kan, ramai BFF. Mana boleh ada ramai BFF? I mean, no one has so many BFFs. Kalau semua BFF you then, tak eksklusif lah title tu. Then you might as well add an A into the BFF and it becomes all best friends forever. But, I nak tahu juga, I ni ranking keberapa dalam BFF you semua tu? 1 to 10. Am I on top? Ataupun Johan ke, Jepp ke, Nina ke, Izzam ke? Come on, tell me, am I on top? Are you talking to me? Oh no, I'm just talking to myself. But I'll let you know if I'm talking to you. For now, just sit there and be quiet. Must be the strong coffee yang boleh cakap seorang-seorang. Thank you so much. Alright, bye. So Mel, as I was asking you earlier, siapa yang on top in your BFF list? Hi Farah. Yes, how are you? Baiklah Mel ni. Handphone bunyi je dia dah tahu siapa call. I wonder how. Maybe I can do that on my phone okay. juga. Okay, nanti I call you balik. Okay, alright. Great, sounds great. Okay, bye. Okay, so seriously, siapa number one in all your BFF? Jap. Halim. Yes, Halim. Ya, Tengok tu. Macam mana dia tahu siapa call? Impossible. Kalau macam tu, nanti I boleh get back kat you balik about that. Maybe I boleh email kat you or something. Senang kan? Yes. Okay, kalau macam tu, I... Hey Mel, do you know that Izzam wants to take you out on a romantic dinner okay, date? I call you balik eh? I call you balik. Okay, thank you so much. Sorry. Alright, okay, bye. Nak tak. You boleh tak? Jangan cakap kuat-kuat sangat. Ha? Kalau orang lain dengar malu tau tak I? My advice is, you kena lower your social life. Barulah Izzam berminat. And also, come on, ask yourself. Have you ever been in a serious relationship other than your work? Serious? Yeah. Okay, tell me one thing. Apa benda yang tak serious? Okay, come on, ask yourself. When was the last time you were in a relationship? Okay, let me correct you that statement, okay? Bukan I tak serious in a relationship or whatever. Not this year. Cuma this year, I just nak concentrate on my career. That's it. Okay, get it? Alright, done. You tunggu siapa? Tunggu Duffy ajak you keluar. Hey, Duffy not bad what? And plus, I rasa dia sibuk lah. Tapi, I dah tak suka Duffy. I suka seorang mamat ni. Nama dia Aizat Hamdan. Alah, yang penyanyi AF tu. I suka lelaki yang dia misal-misal ini patient tu. Lagi-lagi dia boleh buat lagu. Oh my gosh, kejap Duffy, kejap Aizat. Then, you nak place Izzam kat mana? Hello, I have option, okay? Let's just be BFF first. Then we see how it goes. Chin, my God. Hey, apa ghost? Sampai hati korang, eh? Bercakap belakang saya. Dah lah buat tak peduli langsung. Hah? Dalam keadaan saya macam ni, bagilah moral support. ES. ES? Eh, benda tak jangan guna short point short form ni. Tak faham lah. ES tu guna. ES sama dengan emotional support. Eh,
Korang busy sangat ke sampai abaikan saya terus? Bukannya kita orang tak nak bagi moral support, but you ni asyik break up je. I mean, last Ramadan you broke up with Julia, and then last Raya you broke up dengan Anis Azurin. Hey, I don't forgot the name. Tak payahlah ungkit yang dulu-dulu. Yang itu lain, yang ini lain. Yang ini betul-betul hurts my heart. Hey, hello. Tak payah drama sangat boleh tak? Itu dada, itu bukan heart. Heart mana? Ha, dekat sini. Ni, dia. Heart. You know what? I think Melissa should be the right person. Because, you know, I'm still waiting for my Prince Charming. Now, what do you think? Okay, macam ni. Kita tukar tempat duduk. Okay? Ah, duduk sini. Okay, move. Sebenarnya macam ni. Okay? Adriana suka kat you daripada universiti lagi. I'm sorry, huh? Adriana. Tak sengaja cakap kat dia. I'm sorry. Okay, macam ni. Oh, macam ni. Okay, Adriana. Dengarlah. Okay, I'm sorry. But you're my BFF. You're my BFF number one. Okay, listen. Let me teach you guys my secret macam mana jumpa orang. Senang je, ada satu application ni. Nama dia YouChat. YouChat look around. All you have to do is just shake your phone and you can detect people around you. It's that easy. For me, macam meeting a new people ni, meeting a new client. So, I boleh jual insurans-insurans saya kat diorang. Senang kan? Get it? You know what? Let me just show it to you, okay? Simple. Okay, macam ni. You download application YouChat look around ni, okay? And then you tekan kat application ni and then you just shake. And then scroll. Okay, scroll. Ni carilah people around. Ani? Huh? Ani, Muhammad ni is like 100 meters away from us. That means he must be somewhere around here. Dekat luar tu kot. Atau buka sana. Okeylah, tak apa kita cari lagi. Mungkin kat dalam kedai ni ke? Ah, perempuan. Okay, fine. Kita cari, okay? Let's just shake. 1, 2, 3. Okay, scroll. Ani? Huh? Oh my god. Ni. Dia dekat dalam kedai ni. Oh my god. Oh my god, kita cari. Kita cari pakai baju harimau. Tu, sama kan? Pakai baju harimau. Hello you. Easy. You Johan kan? Yes, that's me. Oh, I nak order kek lapis Sarawak. Boleh ke? Of course, why not? Okay, this is my name card. Ada number phone I and my office number. So, just in case. By the way, I'm Shima. So, nanti bila kek lapis I yang I order tu dah sampai, just give me a call, alright? I datang ambil. Oh, wait. Kek lapis I tu kena ada corak spot harimau tau. So, bila I potong nanti, biar nampak cantik sikit nampak spot harimau tu. Bye. Bye. Eh, hello. Boleh tak jangan over sangat shake sampai macam tu? Biarlah. Tengok ni. Banyak tau kawan baru. I like. Eh, jakun. Yeah. Good for you. You know what? Kita shake sama-sama, eh? Satu, dua, tiga. Okay. Tak payahlah kepala. Biarlah. Aunty Celia, oh. Layer cake Sarawak. Sorry, Aunty lambat. Aunty ada kerja tadi. How are you, Johan? I'm good. Tak apa, Aunty. Saya faham. Aunty business woman mesti banyak busy. Dapat juga jumpa Aunty, eh? Kejap. Aunty tahu tak? Saya kan memang sangat suka Aunty punya layer cake. Bukan tangkap saya. Customer saya pun semua suka sangat. Memang sangat sedap. Ayah, bisnes sikit-sikit sajalah. Aunty buat pun sorang-sorang, so kerja kena lebih banyak loh. Ayah, Aunty must thank you ah. You order banyak-banyak layer cake dari Aunty. Aunty sangat happy. Wait, hold for me first. I forgot lah. I have to make important call to my friend. Ayah, all my calls are so important. Sorry.
Maria. Just now, later I go care. Okay, I see you. Okay, bye. Johan. Yeah, I see you open kedai seronok, ada kafe sendiri. Nanti tengok, ramai juga pekerja. Ayuh, Johan, you rajin. You memang calon bagus jadi menantu. I got one daughter, if you single. My daughter, I want to introduce to you. My this daughter, very pretty, like her mommy. and my this daughter, suka sangat makan tau. And when she see food, first thing she do, snap picture. And the next thing she do, Instagram, dekat Facebook, dekat blog dia, macam-macam lah. Anak saya ni kan, memang bagus. Tapi satu sajalah yang auntie tak suka. Dia selalu buat tak tahu dengan auntie. Auntie cakap dengan dia, dia buat tak peduli. Hai, geramnya. Johan buka kedai berapa lama? Baru dalam setahun nanti. Saya kalau masak, ada pembantu. Kalau rajin, baru saya masak sendiri. Memasak ni auntie, memang senang. Tapi nak memasak dengan passion, hari tu susah. Kita kena taruh extra effort. Baru makanan kita ada kek deh, kek. Betul, Johan. Aunty punya layer kek pun, aunty pun buat sendiri tau. Kalau bagi orang buat, memang cincai kualiti habis. Sales pun habis. Aduh. Sebab masak ni kena ada seni tau. Ya, masa kena tetap. What are you doing here? Why are you doing here? This is my favorite customer. His name is Johan. He ordered a lot of mask layer cake for Ma. And he sells a lot here. Huh? And he say, all his customers love mask layer cake so much. And Ma's so famous now. Oh, really? How come I never knew that it was your layer cake all the while, Ma? Yeah lah, I talk to you, you never listen all the time. Talk on your blog, your Facebook. Sorry, Ma. Okay, I will listen to you, okay? I'll even listen to all of your grandmother's stories. Okay. You two actually know each other. Adriana, how come you never tell Ma? And you are my Facebook friend, right? Yes. You are the Johan that Adriana liked. Correct what? Why are you looking at Ma like that? He's so good boy, Ma like him. He knows how to cook. You know how to eat. You love, how to eat and cook. You two are so ngam. Ayo, so ngam leh. Ngam. Hi, Auntie Sally. Bila sampai? Baru sampai, Melissa. Look at you. You look so warm. I like your new style leh. Thank you. And who's this guy? Your new boyfriend ah? Ayo, not bad oh. Handsome oh. Hindustan. Hidung kembang. Macam Remy Isha. Ish, no lah, Auntie. That's not my boyfriend. I'm still single. Auntie? Saya kawan Johan. Oh, so two of you. Who's still single ah? Johan. Apa pula? Aku kan ada Marina. Ya ke? Bukan you cakap dengan I dan you baru break dengan Marina ke? So that means you're single. Oh, Johan single lah. Good. Ma, please lah. Don't be so kepo. Interfere my friends' lives. Babe, kita orang semua setuju tau. You and Johan couple. Plus, Prince Charming is right in front of you. So go for it. Kan nanti? Johan, what you say lah? Aku dah lama kawan dengan Adriana. Dia pun tahu. Aku tengah cuba berbaik balik dengan ex-girlfriend aku. Plus, she's too good for me. And I'm not ready to be Prince Charming just yet. I need time to digest all this. This is too much. Too much! I understand. Don't worry, okay? If Adriana cannot wait for you, I'll wait for you, lah. Ma, please don't. Malu lah. Are you not from like Auntie Rosie's daughter? 40 years old, haven't get married, eh? Sure can wait for Johan one. Oh. Betul ke? You suka dekat I? Kenapa tak pernah cakap? Macam mana nak cakap dengan you? You asyik sibuk je dengan ex-girlfriend you. The person in front of you yang care so much for you pun you tak notice. I know I talk a lot like my mom, tapi I tak pernah pun cakap pasal personal stuff with you. Sebab, mana lagi nak layan I kan? You two now already together lah? Hey, Johan! Hey, aku tengok mu ni sedih, Manjero. Apa-apa?
Dia mikir ke apa dia nak buat lepas breakup? Hmm? Tak faham? Tak apa, jangan risau. Kita kan ada subtitle. Ah, kita ada subtitle. Jangan risau. Mu ni baru lepas breakup, Rak. Baru lepas breakup. CP dia senar je. Benda lepas, jangan dia kena. Ha ha ha. Lo ni mu pejam mata. Pejam mata. Pejam mata. Ah, celik. Kenapa? Kenapa gapak dia depan mata mu ni? Hargai gapak dia depan mata. Rak, comel pun comel lah, teng. Manja pun manja. Baik pun baik. Kau nak gabar dia lagi? Eh? Kira lagi? Sekejap. Kau sibuk cakap orang kan? Yang kau keluar dengan Nina, itu apa cerita? Mana you tahu ni? You tuduh bukan-bukan je tau. Yalalalalah. Jangan nak tipulah. I nampak gambar Jepp dalam persiu. Ha, kalau tak cinta takkan tau gambar dalam pers. Oh my god, Tommy. You letak gambar Jepp dalam pers? So old school. I kena tweet. Hello. Ni cerita pasal korang tau. Bukan pasal kita orang. Pasal kita orang next episode. So Johan? Johan. Haulah. Haulah. Nina dengan Jepp tak confirm couple. Johan dengan Adriana akan menyusun kot. Izzam couple dengan iPhone dia. Aduh, nak kena shake benda ni lagi. Jodoh. 100 meter. Mana 100 meter? Aduh, shake lagi.